Human! I see you now! We're in the next episode of Undertale with Lane! Ya, kau sakit tekak ke apa? Human! Apa yang teruskan? How did I say this? Oh, I'm taking a long time to run, so I decided to improve this past zone by raising the snow to look more like my face. Unfortunately, the snow falls to the ground. Now the solution is different. And, as usual, my lazy brother is nowhere around. I'm supposed what I'm saying is, we're not human. Ah, the Greek virus. We solved the conundrum. Tadi di Master Chef, sekarang di Greek Papyrus. The all in one. Then we can eat both proceed. Meanwhile, be ready to try the puzzle yourself. I'm trying not to give away the answer. So, okay. Oh, wait. Tak apa. So, dah be X into a zero. Cuba kau selesaikan puzzle ni. So, kau boleh jalan. Kalau kau pijak dua kali, dia akan invalid. So, macam mana nak dapatkan semua ni jadi O? Oh, okay. So... Okay, sudah dapat lah. Dapat lah. So... Oh, wait. Situ X. Tak boleh, dia triangle. Tak boleh. Kau boleh reset balik kalau kau pijak ke button tu. Oh, okay. So, macam mana? Sekejap eh. Kau boleh pijak button pusing balik. Tapi kau tak boleh nak jalan dua kali. Oh, okay. Okay. Sekejap. Kita tengok, kau boleh tak lawan The Great Papyrus for the puzzle. Okay, maybe kau dah dapat. Okay. So, okay. Sini. Okay. Ke sini. Kita keluar. So, The Great Papyrus kata kita boleh keluar lagi kan? Oh wait, aku terperangkap di sini. Okay, reset balik. Sikit lagi. Okay, aku rasa okay. Macam dah betul kot tadi. Macam dah betul eh? Okay. Okay, so sini. Kalau kau give up, kau beritahu aku macam macam cakap kau tahu jawapan. Sini, terus ke sini. Okay. Oh yeah, pasti kita ke sana dah. Okay. Jauh dia kau pusing. Kau nak tengok jawapan aku dulu. Tidak, nak tengok jawapan aku. Okay, jawapan aku okay. Jadi aku buat je eh. Kau cuba. Itu jawapan aku sama je lah. Basically sama je lah tapi laju sikit. Speedrun. Wow, you solve it. You did it all without my help. Incredible, I'm impressed. Well, I'm an intelligent human kan. Tengoklah siapa yang main. Siapa yang pandai je. You must care about puzzle like you do. Well, I'm sure you love the next puzzle then. It might be even be too easy for you. Aku suka lah gelak lah. Kau rasa sekarang kan orang ramai speedrun kan? Rasa lepas ni ada speedrun Undertale tak? Aku rasa aku mesti ada. Aku teringin tu nak tengok speedrun Undertale. Ya. Mana tahu dia punya glitch macam betul tu kan. Kau gila. Tengah lompat tu tengah pergi ke next level. Babi tu. Good job on solving it so quickly. You didn't even need my help. Which is great. Cause I love being absolute. Okay. Cause I love doing absolutely nothing. Lazy bone. At least dia curi kat sistokin. Dia rajin sangat. Oh, okay. Puzzle ni susah. Kau kena ambil perhatian betul-betul dengan apa yang dia cakap. Okay. Stay human. You're gonna love this puzzle. Yes, puzzle ni memang susah. It was made by the great Dr. Alphys. Salah satu karakter yang kita akan jumpa lepas ni. You see these tiles? Once I throw the switch, they will begin to change color. Each color has a different function. Red tiles are impossible. You cannot walk on them. Yellow tiles are electric. They will electrocute you. Kau kena hafal warna tu. If you stuck on them, you will have to fight a monster. Orange tiles are orange. That will make you make me smell delicious. Ooh, banyaknya. Yeah, kau kena hafal semua benda. Like, but smell like orange. The piranhas will bite you. Also, blue tiles is the next to them. A yellow tiles, the water will what the logic lah. Yeah, purple tiles are slippery. When you slide to the next tile, however, the slippery soap smells like lemon. Which piranha do not like? Purple and blue are okay. Finally, pink tiles. They don't do anything. Speak on all you like. How is that? Understand? You understand? Okay, kau hafal tak? Understand yang first question?
Of course. Aku kau boleh buat puzzle ni walaupun susah. Kau ingat eh? Biru licin, merah lawan, kuning betul bau pidana akan tak suka. Okey. Okay. Ready? So, this puzzle is entirely random. When I flip this switch, it will break a puzzle that has never been seen before. Setiap gameplay di lain. Not even I will know the solution. Get ready? Okey, ready? So, nanti kalau dah okey tu, kau kena ikutkan jalan-jalan. So, yang apa elo, dia selamat. Ready? Okey. Gila sah. Kejut gini aku. Otak kau macam, oh fuck, aku nafas semua benda ni. Merah jadi apa? Ini apa? Ah, best gila. Okay. Actually, that spaghetti from earlier, it wasn't too bad for my brother. Since he started cooking lesson, he'd been improving a lot. I bet he keeps it up. Next year, he even make something edible. So, selama ni dimasak semua tak sedap. Sedih. Dah lah puzzle dah. Oh, anjing tu buat apa tu? Macam mana? The dog is being cool. Waiting for it to turn into gold. Wait, dia tunggu salji tu jadi art. Safe. Dog house. Eh, pergi dog house. Ada siapa? Yup. Where have dogs, please? Yes! Wet pet dog. Yes! What is that? A box of Pomeraisin. Oh, Pomeraisins. Apa tu ni? Kurma. Oh, okay. Pomeraisins. Apa ni? Got that? No. He probably doesn't have. Johnson, how that his brain is a slice of a piece of a kibble. Apa ni kibble? Aku tahu. Ambil. So, oh, okay. Puzzle seterusnya. Macam mana juga? X. Oh, wait. Ini macam susah sikit. Ya ke? Are you sure? Okay, aku rasa. Oh, wait. Jatuh. Eh, aku tak pernah lalu sini. Ya, yeah, apa ni? Sekejap. It's a lump of snow with a no sense. Oh, okay. Aku faham. Virus. What? Sense kau pemalas. Oh, ya. Yeah. Tak sensi kat mana je. Sekejap, boleh jatuh eh? Aku tak tahu boleh jatuh. What the fuck? Aku tak terfikir. Dan kaki dia tak patah. Sekejap. Kalau boleh jatuh, atas dia boleh jatuh lah. Oh, tak. Tak. So basically kita di sini dan ke atas. Susah gila puzzle ni kan? Yelah. Kaki dia, kau tengok kaki dia masa dia slide kan? Okay, tengok kaki dia. Ah, tak edit. Dan ke kanan. Yay! Oh, nice. Oh, okay. Tak jatuh. Yay! Tentang tahu ya. Oh, kena buat sekali lagi. Nak main lagi ya? Dia dah reset. Tak apalah. Puzzle dia susah sangat. Kena banyak memikir bro. Boleh buat puzzle ni. Eh, tak payah buat lah. Itu kan ada. Kita boleh jalan straight dulu ni. Okay. This is wow. Eh, kau jalan sendiri. Aku tak tekan apa-apa. Oh, oh. Salji tu kepada. So, kanan ke bawah? Cuba kanan dulu kot. Eh, ke bawah dulu. Bawah dulu. Bawah. Tak, kiri tadi, bawah. Okay, let's go. Oh, sini ada sun. So, patah balik lah. Eh, tak. Lihat aku tahu. Sebelah kanan tu progression. Bawah ni ada something else. Bawah ni satu benda penting sebenarnya. Oh, iya ke? Yep. So, let's see. What's up? Wow, mata. Wow, creepy. Creepy. Oh, creepy. Kenapa dia dua sense? What the? Apa ni? Okay. Decorate. Okay, sekarang ni aku kasih clue sikit. Masa ni susah sikit. Dia ni adalah satu monster. Tapi bentuk dia macam Christmas tree. Tapi dia bukan ada Christmas tree. Okay. Oh, wait. Biru, okay, aku nampak biru. So, apa yang kau kena buat untuk elakkan dia rasa rimas tu? Undecorate. Ya. Yeah.
Masa ni memang macam nama kalau dia susah sikit nak faham. Okay. Dah bingung kau tadi. Aku tak pasal dia dekat tengah. Kau panik. So kita buang lagi barang. Boleh rasa nampak suka macam monster. Pop fire. It's a little better. Okay, ready? Oop! 3 out of 3. So, Leslie thinking, okay, we upgrade more. I use this tiny key to walk on it, okay. Oh, with heavy lifted, take it away. Dah boleh spare kot? Yeah. Lupa? Apa ni sense dengan benda lah, Sel? Kenapa klik-klik ni? Are you lost? No, kita tak lost. Okay, kita masuk tempat ni. Ya, dapat rumah. Kita je tak tahu, cuba. Tak boleh, okay. Ada invisible wall. What the hell is this? Teruskan di sini. Terus je. Ini tikus dia. Okay, kau ketuk kat pintu tu. It's a door. Okay, itu je lah aku nak tunjuk. Kau boleh belah dari tempat ni. Dah okay dah. Nak aku cerita ke ataupun nanti? Nantilah, tak payahlah. Aku cerita clue-clue je lah. Okay. Pintu ni memang tak boleh keluar. Tak boleh masuk. Memang tak boleh masuk. Tapi nanti Sense akan ceritakan origin pintu ni. Oh, yeah. Itu je aku akan beritahu. Alright. So, let's go out. Pergi di sebelah kanan lah. Tak, kenapa ada 2 sense? Satu! Tak, macam mana melihat? It's a skeleton. It's a ghost! Okay. It's the snow puff. Okay, snow puff. Woof! What? What's tiny doghouse? Tak, kau inspect semua. Kau inspect semua satu. Yeah, sekejap lah. And this is a snow. Okay. This is our bird. It's a snow pop. Okay. Surprisingly, it's a snow pop. Okay. Snow pop. It's really a snow pop. Behold, a snow pop. That's a tiny. Ooh, what the? Menarik. Dapat 3G. Dah ambil. Dah ambil. Okay. Oh, it's not a snow puff. Jomelnya. Gila. Tapi jomel lebih muka pun. Apa dia ada muka dia? Spear tak ada muka dia. Okay, apa buat? Play, pet. Play. It's not a snake. So apa kena buat? Switching you intently. Okay. So, reckon? You call the great thing. Mouse to make you black and sober. Aww, kau lebih banyak gay dia macam. Yeah. Lagu pun dah coba ni. So fat. Yay! Aww, cuba ni. Kau tu buat fell asleep. That is wake up. It's so excited. Cuba lagi. Wow, susah sial tempat tu. Macam mana nak lawan? Lame. Enter it to the dog fish. It's fair to the ground. So they'll pick up all the snow in the area. Okay. Alah, cuba gila. Okay. Tak, kau kena pergi tempat dia bila dia biru. TSC, apa yang TSC? Tender loving care. Oh, so pet lah. Pet lah? Kau tak nak makan ke? Kau nak mati tu? You move slow, but you still haven't pet enough. You still haven't pet enough. Dia nak pet lagi. Laju sangat lah. Tadi kita tulis pet capacity is at 40%. Banyak dia nak pet.
Manage first, take a buoy. Ihhh, dah guna ke? Ah, sini je tu. Okay, pet. Pet capacity reach 100%. Little floss over with his leg hanging in the air. Aww. Ah, see? Oh, okay. Itu je. Tak susah mana pun. Yay. Okay, boleh spare. Aww, comel lah je lagi. Terus comel. Terbalik. What the fish? Selepas benda yang comel tu, kita akan sambung ke episod akan datang. Cuba gila. Okay, bye-bye. Terus comel lah. Aku nak pergi toilet. Comel sangat.